Assalamualaikum guys, welcome back to AR Hobbies. Okay guys, hari ni aku nak unboxing Slash Valkyrie Gold version ni. Saya je nama SB. Ikut dia pun memang pelik gila kan. Okay, kita tengok tepi dia. Okay, kat sini dia bagi tahu, dia kata dapat Slash Valkyrie Zero dengan macam driver dimension ke. Sekejap belakang tak. Oh, nampak gambar dia bagi disk 00 gold. Lepas tu driver make power. Tapi tu dah gambar dimension lah. So jom kita buka. Okay, kita tengok apakah yang akan dapat dalam ni. Launcher lah. Ui, launcher dia warna gold eh. Launcher string right spin. So apa lagi kita dapat? Okay, kita dapat grip warna hitam ni. Oh, Beyblade dia. Okay, tu tak tapi. Okay, kita tengok. Ya, memang betul. Okay, kita dapat dimension. Pasal disc 00 gold. Okay, tengok kosongnya ramai jadi ringan lah. Lepas tu Slash Valkyrie. Ui lawa. Okay, tapi oh, okay, kita dapat weak stand lah. Okay, kita tak dapat Goku. Ha, memang tak kan, USB takkan buat Goku kan. Flame buat kan. Okay, ni dia stand chip Valkyrie. Okay, cantik tu. Layer Slash. Okay, pasang balik. Dia driver dia. Oh, dia punya klik tu macam klik tak ada tau, tapi ketat. Klik tak ada tapi ketat. Okay, mode dia pun boleh tukar. Okay, mode dia boleh tukar. Kita akan tampal stiker. Cuba buat stiker sikit je, tampal lah. Okay, ini dia Slash Valkyrie Golden Version. So jom kita akan buat test battle. Okay, jom. Okay guys, untuk test battle Slash Valkyrie Gold ni, aku akan buat test battle dengan unit dia pula, 00 Expand Bearing. Oh. Okay, seri ya, sebab unit dia bolos pun burst. Tak tahu siapa yang menang. Burst lagi geng. Macam mana ni? Masuk. Sebarai macam tu je eh. Aduh. 2-0. 3-0. Memang senang burst eh. Slash Valkyrie Gold ni. Tapi serius, memang cantik gila. Hei, lawa tu. Lawa gila. Okay, tu je lah. Okay, jangan lupa subscribe, like, comment and share.